Bekas penerbit Hal Ehwal Awam RTM, Johani Othman, 69 tahun, meninggal dunia akibat jangkitan kuman di perut. Allahyarham menghembuskan nafas terakhir pada pukul 12.50 malam tadi di Hospital Kuala Lumpur. Menurut anak Allahyarham Muhammad Farhan, arwah ibunya mula sakit sekitar tahun 2005. Jenazah selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam USG Selangor pagi tadi. Allahyarham Puan Rohani berasal dari Pulau Pinang dan dibesarkan di Singapura. Allahyarham mendapat pendidikan di Tanjung Katong Girls Secondary School di Singapura. Allahyarham meninggalkan 5 orang anak. Kadang-kadang tu dialisis ada turun naik penat dia lah, itu saja, tapi tak ada sakit yang kritikal ke apa sebelum ni. Tapi cuma hari hari Selasa yang lepas malam beliau mengadu rasa lawyer muntah-muntah lah. Kemudian start daripada muntah-muntah tu terus ada sakit dada. Lama kelamaan sebenarnya didapati ada jangkitan kuman lah di perut. Tapi kami sekolah sama di Sekolah Jaya Yunus Primary School di Singapura, dan kami pergi ke sekolah menengah di Tanjung Katong Secondary School, Tanjung Katong Girls School. Masa kami kecil banyak yang kami berkongsi, pergi ke pasar malam di Singapura, tengok wayang Cina di Singapura. Kami sangat-sangat rasa bahagia masa kami kecil dulu. Bila dah kahwin, dah berumah tangga, kami dia tinggal di Kuala Lumpur dan saya di Singapura. Allahyarham mula berkhidmat di RTM pada tahun 1970-an sebagai penterjemah bahasa dan bersara wajib kira-kira 8 tahun lalu.